Sebenarnya sneaker dia tak mensasarkan mana-mana golongan. Dia mensasarkan kepada siapa yang nak beli. Siapa yang nak beli memang dia bagi je. So, umum mengetahui kerajaan pernah satu ketika dahulu dah melancarkan satu motor dadah musuh nombor satu negara. Memang dadah punca segala-gala permasalahan yang boleh bermungkin selepas itu. Daripada kes-kes jenayah yang kita dapat jugalah pun ada banyak kepada mereka melakukan jenayah atas tujuan untuk dapatkan duit untuk membeli barangan-barangan apa ni, jenis-jenis dadah. So kerajaan memang untuk kes-kes dadah ni satu tumpuan yang mana kami memang percaya kalau dadah boleh dikurangkan dia punya permintaan, kita percaya dia akan berhubung kait juga dengan kes-kes jenayah tu.